Hai, bertemu kita sekali lagi pada hari ini bersama saya, Cikgu Hidayah. Baiklah, hari ini kita akan belajar mengenai topik bahagi jisim dan isi padu. Mari sama-sama kita lihat contoh-contohnya. Baik, kita ke contoh yang pertama bagi topik bahagi jisim dan juga isi padu. Okey, contoh yang pertama ni hanya melibatkan satu unit sahaja iaitu unit gram. Okey, kita selesaikan seperti biasa 900 gram bahagikan dengan 2. Okey, kita boleh senaraikan semua sifir 2 di bawah ni sahaja. Okey, 2, 4, 6, 8, 10. Okey, 12, 14, 16 dan 18. Okey, kemudian kita lihat nombor yang pertama dekat sini 9. Okey, ada tak apa-apa darab 2 dapat 9? Tak ada. 9 terletak di antara 8 dan 10. Tapi kita perlu ambil nombor yang lebih kecil. Nombor yang lebih kecil kat sini adalah 8. Jadi 1, 2, 3, 4. Jadi kita akan letak atas dulu ya. Letak atas dulu 4 darab 2. Jangan letak 9 kat sini. Sebab 4 darab 2 adalah 8. So letak 8. Tolakkan 9 tolak 8 sama dengan 1. Okey, kemudian kita turunkan nombor yang berada di sebelah ni, sifar, sampai kita jumpa kawan kita. So dekat situ kita akan letak nombor sifar dekat sebelah 1. So kita baca sebagai 10. Okey, apa darab 2 dapat 10? Ada tak? Ada ni. Okey, 2 darab 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2 darab 5 sama dengan 10. So kita letak dekat atas ni 5 dan kita tulis di bawah 2 darab 5. 5 darab 2 sama dengan 10. Okey, tolakkan. Dan akhir sekali dekat hujungnya kita akan bawa turun sifar. Okey, kita bawa turun sifar di hujung sekali. Okey, jadi apa darab 2 dapat sifar? Sifar lah. Sifar darab 2 sama dengan sifar. Okey, dan tiada baki. Letakkan unit gram. Okey, siap. Okey, soalan yang kedua, contoh yang kedua, sekiranya melibatkan 2 unit 7 liter 500 mililiter dibahagikan dengan 5. So kita akan guna sifir 5. Okey, kita tulis dia macam bentuk lazim macam biasa, 500 mililiter. Okey, kalau boleh antara rumah liter dengan rumah mililiter ni kita jarakkan sedikit. Okey, kita jarakkan sedikit. Kenapa jarakkan? Adalah sebabnya nanti. Okey, so kita akan letak 5 dekat sini. Okey, selesaikan daripada depan dahulu, daripada rumah liter dahulu. So kita senaraikan sifir 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Okey. So sifir 5, apa darab 5 dapat 7? Tak ada. 7 terletak di antara 5 dan 10. Kita kena ambil lagi kecil iaitu 5. 1. Okey. 1 darab 5. Kita tulis balik dekat bawah dia 1 darab 5 bersamaan dengan 5 dan kita tolak. 7 tolak 5, 2. Okey, dekat sini ada baki untuk rumah liter. Kita tak boleh biarkan dia ada baki. Sebelum tu kita letak liter ke atas. Kita tak boleh biarkan bawahnya ada baki sebab sebelah ni dah tak ada nombor. Jadi kita kena bawa rumah liter yang baki rumah liter ni ke rumah mililiter. Dan awak kena ingat 1 liter bersamaan dengan 1000 mililiter. So kalau 2 liter bersamaan dengan 2000 mililiter. Okey. Jadi 2000 mililiter tambah dengan 500 yang dah sedia ada, awak akan dapat 2500. Okey. So letak je nombor 2 kat depan. 2500. Baik, kita lihat 2 tak ada untuk 5. So kita buka terus 25. Apa darab 5 dapat 25? Ada sini. 1, 2, 3, 4, 5. 5 darab 5 sama dengan 25. So letak atas 5. Jangan letak atas 2 sebab kalau atas 2 untuk 2 je. Ni untuk 25. So 5 darab 5, tulis sekali lagi 25, kita tolakkan. Okey, kita tolakkan, akan dapat sifar dan kemudian kita akan bawa turun nombor yang berada di sebelah sifar. Okey, so letak sifar dekat sini. Apa darab 5 dapat sifar? Sifar lah. Okey, dan kita bawa turun terus yang hujung sekali pun sama. Selesaikan satu persatu dan kemudian sifar di sini, letak balik sifar, tolak. Dan jangan lupa unit mililiter. Okey, 1 liter 500 mililiter. Cuma apa yang awak kena ingat dekat sini, sekiranya ada baki di rumah liter, awak bawa ke rumah mililiter. Okey, seterusnya contoh yang ketiga, 11 kilogram bahagikan 8. Okey, macam mana ni? Baik, 11 kilogram bahagi 8. Kita tengok dulu. Kalau contohnya jawapan dia hanya nak dalam gram, okey, awak boleh tukarkan dulu daripada kilogram ke gram. Kilogram
ke gram, 1 kilogram bersamaan dengan 1000 gram. Gram ke kilogram bahagi 1000. Okey, so 11 ni awak kena darabkan 1000 dulu, baru bahagikan 8. Tetapi, okey, contohlah sekarang ni saya nak jawapan dia dalam unit kilogram dan juga dalam unit gram. Nak 2 unit. Okey, daripada 1 unit dekat sini, 1 unit kilogram, kita nak 2 unit. Okey, tak apa. Kita bahagikan sahaja macam biasa. 11 kilogram, okey, bahagikan dengan 8. Okey, bahagikan dengan 8. Senaraikan semua sifir 8 yang kita tahu dekat bawah dia. Okey, 8, 1.88, 16, 24, 32, 40, 48, 807, 56. Okey, 8.8, 64, 8.9, 72. Okey, so sekarang apa darat 8 dapat 11? Tak ada kan? 11 terletak dekat sini. Antara 8 dan 6. So kita akan ambil 8. Jadi letak 1 ke atas. 1 darat 8 sama dengan 8. So tolakkan, kita akan ada baki 3. So boleh tak kita tinggalkan baki? Tak boleh. Jadi kat sinilah kita panjangkan sikit kita punya garisan atas, bumbung atas ni. 3 kilogram bersamaan dengan 1 kilogram sama dengan 1000 gram. So 3 kilogram sama dengan 3000 gram. Okay. Jadi kita akan bawa 3 baki ini ke rumah gram. Walaupun kat sini tak ada rumah gram, kita buat sahaja. Kita cipta baru. Okay. So 3000 gram. Baik, kita lihat kat sini 30. Ada tak apa-apa darat 8 30? Tak ada. Okay, jadi yang paling hampir 30 terletak sini. 24 dan 32. Okay. So, awak akan lihat kat sini. 1, 2, 3. 3 darab 8 bersamaan dengan 24. Turunkan, tolak. Okay, 30 tolak 24. Awak akan dapat 6. Right, awak akan dapat 6. Okay, dan bawa turun kawan sebelah. Sifar. Sampai jumpa nombor 6. Okay, so sekarang awak akan dapat 60. Okay, ada tak apa-apa darab 8 dapat 60? Okay, lihat dekat sini. Kat sini ada tak? Tak ada. 60 terletak antara 56 dan 64. So, akan ambil 56. Kira kalau tak tahu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 darat 8. Nak tulis 60 ke? Tak. Awak kena tulis 56. Okay. Barulah awak boleh tolak. Okay. 60 tolak 56. Awak akan dapat bakinya 4. Dan akhir sekali, bawa turun sifar yang hujung sekali sehingga awak jumpa nombor 4. So, akan dapat 40. Jadi, apa darat 8 dapat 40? 5. 5 darat 8 sama dengan 40 dan tak ada baki dah. Jangan lupa tuliskan unit di sini. 1 kilogram 375 gram. Baiklah, cikgu harap awak jelas dan boleh jawab sekiranya diberi soalan berkaitan dengan bahagi, jisim dan juga isi padu. Selamat mencuba. Bye.